Oh,
テラスが来てね。はい。やばい。やばい。おお。よし。よし。お願いします。神様お願いします。酒と同じぐらいですよね。あっちの方が大きいわ。あ、そう。さあ、さこいで今。ほら、パスパスアコア。コアキンシルド。うん。いいよ。何キロは関係ないね。取ったから。
Di na mo reklamo, asawa ba eh. Pang-ginsan ba nung? Lagi. Stampok tong imo bay. Long. Na stampok tong imo. Kamera diretso sa loob ng kilid. Siguro. Kunjung ke arah Jumeta ke arah kok tanggal tuh gini kayak kaya sedih gini kamu kita hitam sama aja tarik lagi nah timing apa kayak ini seluruh so tetap Bay, pirahin to, bay. Kumangita ka ugali mo na. Okay. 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 Tak lagi tu, jadi tuan lang ba? Itu mendekat ni kuat. Lagi, naya maglight bait kah? Napa kau pun? Kau main, terus gaul lat kah? Light bait tu tak bising. Itu kau atuh kau jangan naik. Dengan kita awak support. Itu kau atuh kau awak. Belausi mobil tu. Ini apa cerita nih? Kira-kira habis sekarang sudah foto. Gimana? Balak nak mahoga, oi. Balik mahoga, balik basah. Balak limited edition. Ya, sama-sama. Palitan ni ba yo? Palitan. Ah, sama-sama. Palitan aku kira ko, ada mga mga. Ay, mo ba? Direksi kan, pilih kemana? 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 Pilih kemana?